Mahasiswi Universiti Ramadan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tanpa terasa kita sudah berada di hari yang ke-8. Maknanya sebentar lagi kita keluar dari pusingan yang pertama, yaitu rahmat Allah Subhanahu wa taala, sesuai yang diberitakan dalam sebuah hadis kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ramadan awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Ramadan pusingan pertamanya adalah rahmat Allah, kasih sayang Allah. Pusingan yang keduanya keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan finalnya adalah itqun minan nar, subhanallah, pembebasan daripada api neraka. Cumanya pada kuliah singkat subuh kali ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah, shaimun wa shaimat, ana cuma nak berkongsi dan bertanyakan soalan. Sekiranya ada yang tahu bahawa fenomena di zaman Rasul itu, di awal Ramadan sahabat semangat, di akhir Ramadan mengendur semangat sahabat. Ada tak? Ada tak fenomena di zaman Rasul itu Masjid Madinah Nabawi kosong di bulan Ramadan? Awalnya ramai macam masjid kita, surau kita, tapi kemudian di akhir Ramadan masjidnya kosong, hanya tinggal beberapa saf sahaja yang berbaki. Ini pusingan akhir, ya. Jadi istilahnya banyak yang menjadi al-mutasaqitun. Apa maksud mutasaqitun? Dari istilah bahasanya ataupun akar katanya, saqata yasqutu, jatuh, gugur. Al-mutasaqitun, yang berguguran. Ya, na'udzubillah kalau kita di antara yang al-mutasaqitun, yang berguguran di pusingan pertama, berguguran di pusingan yang kedua, sehingga tidak sampai ke pusingan yang terakhir. Na'udzubillah. Yang kita mafhum daripada sirah Rasulullah SAW sebaliknya. Apa yang dimaksud sebaliknya? Malam pertama Rasul keluar untuk tarawih di masjid, ramai yang ikut bermakmum bersama Rasul. Malam kedua tambah ramai. Malam ketiga Rasul tak keluar. Ya, solat tarawih di rumah beliau, qiyamul lail di rumah beliau. Esok subuh sahabat bertanya-tanya, kenapa Rasul tak keluar? Apa kata Rasul? Saya tahu. Ya, kalian tunggu saya di masjid, saya tahu. Cuma kalau saya maintain terus macam ni, maka dikhawatiri ia akan menyusahkan kamu, dan boleh jadi tarawih diwajibkan ke atas kamu. Allahu Akbar. Jadi, ya, akhafu an asyukka ala ummati. Rasul itu takut kalau ianya diwajibkan ke atas umat, maka Rasul tidak keluar. Dan bermula daripada situ, maksudnya bermula daripada 2 hijrah tersebut, maka tarawih tidak berjamaah, seorang-seorang. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sirah menyebut bahawa Ramadan dan yang berkaitan dengannya memang dimulakan 2 hijrah, pada tahun kedua hijrah. Apa yang dimaksud Ramadan dan yang berkait dengannya? Puasa Ramadan, salat tarawih, zakat fitrah, salat Aidil Fitri, dan seterusnya. Ini semua bermula tahun 2 hijrah. Maksudnya tuan boleh bayangkan, bermula daripada tahun 2 hijrah, Rasul tidak mengadakan salat tarawih berjamaah. Dan ini terus berlangsung hingga beliau wafat, dan terus berlangsung hingga Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, sehinggalah beliau wafat, digantikan oleh Umar bin Khattab. Di zaman Umar bin Khattab barulah Umar tengok tak cantik solat tarawih seorang-seorang. Apa yang dimaksud tak cantik? Tak ada syiar. Akhirnya beliau kata apa? Baik, kita mulakan dengan meminta Ubay bin Ka'ab untuk menjadi imam solat tarawih kepada sahabat-sahabat yang lain. Maka Ubay
aqra'us sahabah, sahabat yang paling cantik bacaan Al-Qurannya, aqra' qari, diminta untuk menjadi imam. Dan solat tarawih pada zaman Umar bin Khattab bermula dengan 20 rakaat. Riwayat menyebut di zaman Umar bin Abdul Aziz 34 rakaat. Ini kalau di zaman Umar 20. Kemudian di zaman Umar bin Abdul Aziz, cicitnya Umar bin Khattab, dah 34. Sepatutnya sekarang berapa tuan? Sepatutnya sekarang berapa gitu. Zaman Rasul salat dengan sahabat 8 rakaat. Tapi kita tidak tahu yang berapa yang ditambah oleh Rasul ketika balik ke rumah. Ya, yang sahabat tahu, Rasul 2 malam tersebut salatnya 8 rakaat. Tapi kan tidak dilanjut oleh Rasul salat tarawih berjamaah. Tapi bila selepas 8 Rasul balik ke rumah pada malam pertama, sahabat tak tahu berapa Rasul tambah gitu. Baik, di zaman Umar dijadikan sebagai 20 rakaat tarawih. Di zaman Umar bin Aziz 34. Zaman sekarang dah zaman Astro, iPad, sepatutnya berapa? Itu ada dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi memang akhirnya Uthman bin Affan, kemudian Sayyidina Ali karamallahu wajhah menyebut, ini boleh dibuka dalam Tanbihul Ghafilin, semoga Allah sinari kubur Umar yang sudah menyinari masjid-masjid kita dengan bacaan Al-Quran pada malam Ramadan. Maksudnya bila salat tarawih diadakan berjamaah, imam baca kuat, maka terdengarlah bacaan-bacaan Al-Quran di masjid-masjid sebagaimana yang kita saksikan sekarang. Kalau solat seorang-seorang, mana ada suara? Solat asing-asing, tarawih yang dibucu sana, yang dibucu sana, yang bucu sana, tak ada suara. Ya, maknanya loudspeaker off. Tapi kalau diadakan berjamaah, oh subhanallah, syiarnya hebat. Begitu. Tapi memang karakteristik Umar memang begitu. Umar suka yang syiar-syiarnya, subhanallah. Orang lain sembunyi-sembunyi hijrahnya, Umar tidak. Tuan-tuan kaum Quraisy Mekah, besok saya dah hijrah. Siapa yang nak jumpa saya besok jalan, lalu di jalan sekian. Siapa yang istrinya nak jadi janda, anaknya nak jadi yatim, sila jumpa saya. Kan itu Umar. Yang lain sembunyi-sembunyi, menyorok-menyorok. Umar tidak, diumumkan kehijrahannya. Begitu juga Umar yang mendahulukan atau memulakan pentarikhan Hijriyah. Tarikh Hijriyah dimulakan di zaman Umar bin Khattab, ya, 1 Muharram, hingga seterusnya sampai kita tahu sekarang 1433. Tujuannya Umar ingin kita umat Islam punya jati diri sendiri. Jadi tak main kalau surau corong mic-nya ke dalam, zaman Umar tak main. Ya, padahal bukan Singapura, takut pula dah jadi umat Islam malu-malu syiar. Ya, zaman Umar tarawih jamaah, ya, syiar keluar. Ini kadang khutbah Jumat yang dengar yang di dalam, yang luar tak dengar. Sebab apa? Sound system, loudspeakernya tak sampai keluar. Allahu Akbar. Jadi bukan semua surau punya hati Umar. Tidak semua masjid berhati Umar. Tuhan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Yang menjadi masalahnya kembali kepada permasalahan pertama, macam mana nak maintain? Kalau itulah keadaan sahabat beribadah di bulan Ramadan, bukan ke penghujung semakin lengang, tetapi sebaliknya ke penghujung semakin hebat. Tapi fenomena di tengah masyarakat kita sekarang, itu yang kita nak pecahkan, tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Kenapa Kenapa di penghujung surau kita semakin membesar, padahal di awalnya kecil, tak cukup melimpah ruah sampai keluar. Kenapa banyak yang menjadi al-mutasaqitun, yang berguguran di pusingan-pusingan pertama? Mungkin kita boleh kongsi sedikit sahaja. Jadi kalaulah demikian, perlu ada satu kajian
Kajian yang sederhana masih banyak kekurangannya. Anda melihatnya jawabannya ada. Kalau kita tengok beberapa keyword dalam beberapa ayat, dalam rangkaian ayat-ayat yang berkait dengan Ramadan. Ramadan diawali dengan ayat 183 Al-Baqarah, yaitu diawali dengan ayat yang berbunyi, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai hamba-hambaku yang beriman, sama ada jin ataupun manusia, diseru oleh Allah Subhanahu wa taala yang beriman sahaja, kerana yang beriman yang insya-Allah akan mampu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang Islam belum tentu, kerana tidak semua orang Islam beriman. Tapi insya-Allah yang beriman sudah pasti berislam. Islam, muslimun, iman, mukminun. Lalu kenapa Allah wajibkan puasa Ramadan dan yang berkait dengannya? La'allakum tattaqun, supaya naik pangkat lagi kita menjadi al-muttaqun. Dan darjat paling tinggi yang termampu dicapai oleh orang Islam adalah al-muttaqun. La'allakum tattaqun. Orang beriman diminta untuk melaksanakan ketaatan agar menjadi muttaqun. Tapi tidak mungkin orang bertakwa diminta menjalankan ketaatan untuk menjadi al-mu'minun. Sebab semua orang yang bertakwa sudah pasti yang beriman, dan semua orang yang beriman sudah pasti dia Islam. Subhanallah. Baik, ayat kedua ataupun ayat selanjutnya 184 diawali dengan puasa itu hanya beberapa hari yang boleh dikira, ayyaman ma'dudat. Ya, faman kana minkum marida, siapa di antara kamu yang sedang sakit, atau ala safar, atau melakukan atau melakukan perjalanan yang memenatkan. Dari mana kita tahu kata-kata memenatkan? Ala, dia bukan faman kana minkum maridan au fi safar, bukan guna fi, tapi ala. Jadi kata ulama tafsir, kalau menggunakan ala berarti safarnya, bepergiannya bukan main-main, pergian yang memenatkan. Pergian zaman kita kan ekon ke ekon, dari ekon keluar ekon, masuk ekon. Ya. Dari rumah ada ekon, taksi ekon, KLIA ekon, masuk pesawat ekon lagi, sampai Jakarta masuk ekon lagi. Jadi ekon to ekon. Adakah ia tergolong ala safar? Wallahu a'lam. Ya, berbeza dengan perjalanan Imam Syafi'i. Perjalanan Syekh Bukhari mencari hanya sepotong hadis, Allah, ya, dari Madinah, Makkah menuju ke Syam, Syria dan sebagainya. Imam Syafi'i daripada Baghdad ke Mesir. Wallahu a'lam. Atau ala safar fa'iddah, dia boleh tidak berpuasa tapi kena ganti pada hari yang lain. Wa 'alal ladzina yutiqunahu, dan orang-orang yang tidak mampu, fidyatun, keluarkan fidyah. Satu hari tak puasa, satu fidyah. Ta'amu miskin, memberi makan orang miskin. Tidak semestinya kalau 60 hari kita tak puasa mesti bagi 60 fidyah dalam 60 hari. Kita boleh saja kumpulkan 60 orang miskin dalam satu majlis, bagi makan semua. Boleh begitu. Fidyah itu ta'amu miskin. Faman tatawwa'a, siapa yang bermurah hati, melakukan lebih, memberi lebih daripada sebatas satu fidyah, satu mud, begitu kan, kepada orang miskin, dia lebihkan. Khairun, wa man tatawwa'a fa huwa khairul lah, wa an tasumu. Jadi siapa yang melebihkan bayaran fidyahnya itu lebih baik. Dan sekiranya kamu tetap berpuasa, kata Allah, dan sekiranya kamu tetap berpuasa, wa an tasumu khairul lakum, itu lebih baik bagi kamu. In kuntum ta'lamun, sekiranya kamu tahu. Jadi keyword yang anda nak gunakan di sini adalah kalimat yang terakhir, in kuntum ta'lamun, sekiranya kamu tahu. Jadi bagaimana kalau kita cuba yang ini? Kerana ini yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhir Sya'ban menjelang datangnya Ramadan, Nabi bekalkan sahabat dengan ilmu supaya maintain spirit Ramadannya sampai ke akhir. Hebat. Bagaimana kalau kita gunakan formula ni?
Sehingga Tuhan yang dimuliakan Allah, di atas mimbar ketika Nabi berkhutbah menjelang datangnya Ramadan, apa kata beliau? Ayuhan nas, wahai manusia sekalian, qad adallakum syahrun 'azimun mubarakun. Sudah hampir menjelma Ramadan, bulan yang mulia dan diberkati. Fihi lailatul qadri, di dalamnya ada malam kemuliaan. Khairum min alfi syahr, lebih baik daripada beribadah 1000 bulan. Di sini saja ada motivasi yang begitu hebat. Subhanallah. Ya. Tuhan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Umur tak sampai 83 4 bulan. 83 tahun 4 bulan. Umur umat Nabi, a'mar ummati baina 60 wa 70. Umur umatku kata Rasul antara 60 hingga 70. Nabi yang beritahu. Nabi Muhammad wafat 63. Abu Bakar wafat 63, Umar wafat 63. Subhanallah. Imam Syafi'i 50 tahun saja. Ya. Jadi Tuhan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bagaimana caranya? Dapatkan Lailatul Qadar. Kerana beribadah pada malam tersebut lebih baik kata Allah, khairum min alfi syahr, daripada beribadah 1000 bulan. Ya. Kita umur 63. Tidurnya sepertiganya. Yalah 8 jam tidur sehari semalam. Maknanya kalau 63 tahun, 21 tahunnya tidur je. Itu sepertiga yang pertama. Sepertiga yang kedua, Facebook. Facebook. Ya, sepertiga ketiga baru dipecah-pecah, Zuhur, Asar, Maghrib, Isya. Tuhan yang dimuliakan Allah, ini dapat 1000 tahun, lebih baik daripada 1000 tahun. Yang 1000 tahun ini isinya beribadah, pagi, siang, malam ibadah, pagi, siang, malam ibadah. Allahu Akbar. Lalu Tuhan yang dimuliakan Allah, apa sabda Rasul selanjutnya? Faman tatawwa'a fihi bi khaslatin minal khair kana kaman adda faridatan fi ma siwahu. Ya, maka siapa yang melakukan ibadah sunat di dalam bulan Ramadan, nilainya sama seperti dia melaksanakan ibadah wajib di luar bulan Ramadan. Maksudnya, ibadah sunat kalau kita buat di dalam bulan Ramadan akan dibalas dengan pahala ibadah wajib. Besarnya pahala. Ya, salat tarawih sunat, baca Quran, wirid, zikir, silaturahim, sedekah, i'tikaf, semuanya sunat, tapi dibalas dengan pahala ibadah wajib. Sama 2 rakaatnya, salat subuh 2 rakaat, salat qabliyah subuh, sebelum subuh 2 rakaat. Walau sama rakaatnya, tapi mana yang lebih besar? Salat subuh, kerana salat subuh fardu, wajib. Isnin Kamis dengan Ramadan, puasa Ramadan wajib, puasa Isnin Kamis sunat, mana yang lebih besar? Ramadan, sebab dia fardu. Begitu kaidahnya dalam Islam. Tetapi di bulan Ramadan ini, subhanallah, yang sunat-sunat dibalas dengan pahala wajib. Kalau demikian, yang ibadah wajib macam mana? Maka sabda Rasul selanjutnya di atas mimbar ini menjelang Ramadan, wa man adda fihi fariidatan kana kaman adda 70 fariidatan fi ma siwahu. Siapa yang melaksanakan ibadah wajib di bulan Ramadan akan dibalas dengan 70 kali ganda pahala. Maknanya nilai salat subuh tadi yang baru kita buat setaraf dengan 70 salat subuh di luar Ramadan. Allahu Akbar. Itu yang ana suka ajak tuan-tuan buat calculation. Salat fardu seorang-seorang pahalanya di luar Ramadan. Kita bincang di luar Ramadan. Salat fardu seorang-seorang di luar Ramadan pahalanya 10. Memang ayatnya begitu bunyinya. Man jaa bil hasanati falahu 10 amsalha. Siapa yang buat kebaikan akan lipat gandakan pahalanya, kebaikannya sampai 10 kali ganda. Kalau berjamaah, kata Nabi, lebih utama 27 kali ganda. 10 darab 27 dan 270 tuan. Kalau di bulan Ramadan kan gandakan lagi 70. 270 darab 70, hasilnya 1
18.900. Allah. Rugi kalau solat fardu di bulan Ramadan tidak berjamaah. Rugi besar. Tertinggal pahala 18.900. Sehari semalam kita bukan satu kali solat, 5, darabkan 5. Dan kalau sebulannya 29 hari, darabkan lagi 29. Hasilnya mencecah 2.74, 2.740.500 pahala. Allahu Akbar. Itu baru solat fardunya di bulan Ramadan. Bukan, belum dimasukkan solat tarawihnya, qiyamul lail, hajat, tasbih, tahajud, taubat, witir, ya, qabliyah, ba'diyah, duha dan sebagainya. Allahu Akbar. Jadi kalau ada pembekalan ilmu, knowledge, niscaya insya-Allah boleh maintain ruh Ramadan. Ya. Bukan tarawih saja yang ramai. Ya, solat fardu di bulan Ramadan setiap waktunya masjid kita tetap ramai sebab ada ilmunya. Tanpa ilmu KO. Itu cuba yang pertama dalam 184 keywordnya in kuntum ta'lamun. Ya, ta'lamun kalau kamu tahu, ada ilmu. Yang kedua kuncinya 185 Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan, bulan diturunkannya Al-Quran. Ya. Hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Wa bayyinat, dan penjelasan-penjelasan. Minal huda, ya, daripada petunjuk tersebut. Wal furqan, dan pembeza antara hak dengan yang batil. Itu fungsi Al-Quran. Faman syahida minkumus syahra, siapa di antara kamu menyaksikan bulan atau melihat anak bulan di tempat dia tinggal, bukan di saat sedang musafir, falyasum, dia wajib berpuasa. Wa man kana maridan, kalau sedang sakit, aw ala safar, atau menjalani perjalanan yang memenatkan, fa'iddah, boleh ganti ayyamin ukhra, pada hari yang lain. Yuridullahu bikumul yusra. Ramadan bukan ingin, dengan Ramadan Allah tidak ingin menyebabkan kamu susah. Ya, yuridu bikumul yusra, sebaliknya Allah menginginkan kemudahan bagi kamu. Ya, kemudian walitukabbirullaha ala ma hadakum, supaya kamu mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala atas apa yang hadakum. Hadayah di hidayah. Bermakna Ramadan merupakan hidayah daripada Allah. Hadayah di hadiah. Ramadan merupakan hadiah bagi umat alladzina amanu, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, la'allakum tashkurun, keywordnya ada di situ. Syukur. Kunci kejayaan Ramadan yang dilakukan oleh Nabi dan sahabat, kuncinya yang kedua, syukur. Bagaimana kita beribadah dalam Ramadan? Landasannya kesyukuran. Maksudnya kita menghargai dan menilai Ramadan dengan satu nilai yang cukup hebat. Ya, rasanya rugi kalau tidak berjumpa Ramadan. Allahu Akbar. Siapa yang tidak berpuasa di bulan Ramadan satu hari tanpa udzur, kalau dia nak bayar dengan puasa 1 tahun, kata Rasul, tidak akan terbayar. Betapa hebatnya Ramadan. Allahu Akbar. Siapa yang tidak berpuasa 1 hari tanpa udzur di bulan Ramadan, walau dia bayar dengan puasa 1 tahun, tak akan terbayar. Subhanallah. Allahu Akbar. Tuan, kalau Allah bagi tuan 2 pilihan, 2 choices, options, nak dapat Ramadan atau nak dapat 1 juta ringgit, tuan pilih mana? Agak-agak lah, ya, 1 juta tuan. Anda naikkan 2 juta? Tahu berapa begini? Ya, macam apa? Cong wei angkat tu 12 kg lebih. Ya. Bagi siapa yang dapat medali emas, dapat 2 juta. Agak-agak macam mana? Nak ambil Ramadan, kena ambil 2 juta. Ambil 2 juta, ya Allah. Baik, sebelum Ramadan mati kau. Tak jumpa Ramadan. Atau jumpa Ramadan tapi terbaring di atas tilam hospital, ingat dulu. Orang puasa kita tidak, orang baca Quran kita tidak, orang qiyamul lail kita tidak. Pilih yang mana? 2 juta kan? Ramadan. Baru nilai Ramadan terasa begitu hebat. Oh iya. Tapi siapa bila Jumat yang lepas, ya, perubahan daripada Sya'ban ke Ramadan bermula maghrib pada hari Jumat.
Siapa yang ucap Alhamdulillah ketika masuk Ramadan, Alhamdulillah ya Allah, Kau panjangkan umurku sesuai dengan doa yang kita minta. Allahumma balighna Ramadan, sampaikan umur kami sehingga berjumpa Ramadan. Siapa yang ucap Alhamdulillah? Siapa yang bila berjumpa Ramadan saja dia sujud syukur, nawaitu sajadat syukri lillahi ta'ala, sajadah wajhiyah sampai habis. Siapa? Ya, kita anggap Ramadan cincang. Ya, Ramadan Ramadan biasa. Ramadan tak Ramadan tak qiyamul lail. Ramadan tak Ramadan tidak baca Quran. Ramadan tak Ramadan tarawih masih boleh ganti dengan tengok astro, duduk-duduk kedai kopi. Astagfirullah. Kalau dicabut nikmat Ramadan baru terasa. Maka tuan yang dimuliakan Allah, wajar. Kalau isteri Nabi yang bernama Ibunda Aisyah radhiyallahu anha menegur Nabi, abang ibadah hebat begitu sangat sehingga kaki bengkak-bengkak, tapak kakinya pecah-pecah, hatta tatafatarat qadamahu. Begitu. Kenapa tuan? Ya lama berdiri Rasul. Ya pada qiyamul lail, solat sunat pada waktu malam disaksikan oleh 3 sahabat, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Amr bin As, Hudzaifah al-Yaman. Tiga-tiganya mengaku Nabi kalau jadi imam untuk solat qiyamul lail kita, rakaat pertamanya lepas Al-Fatihah dibaca 4 surah panjang, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Allahu Akbar. Macam mana kalau kita try solat tarawih gitu? Apa makmum kata? Sering. Tak nak lah, cari surah lain. Walaupun ada ikon. Ya, 4 surah panjang ni mau berapa jam? Nabi hebat, Allahu Akbar. Padahal Nabi sudah dijamin masuk syurga. Kalau ada 10 sahabat yang al-mubasysyarun bil jannah, apatah lagi Nabi. Ya, 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, itu baru sahabat orang biasa, apatah lagi Nabi. Memang Nabi dijamin masuk syurga. Yang kedua, liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Surah Al-Fat. Diampuni semua dosa Nabi yang dulu dan yang akan datang. Kalau buat silap, on the spot, teguran daripada Allah. Abasa wa tawalla ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Bila Nabi sedang berdepan dengan bos-bos toke-toke besar Quraisy Mekah, Abdullah bin Umi Maktum datang yang minta diajarkan tentang Islam. Nabi tidak layan, bermasam muka dan berpaling muka. Ini satu kesilapan, tegur langsung. Teguran daripada langit turun, abasa wa tawalla. Setelah itu Nabi sedar, Nabi berubah, Nabi bertaubat. Kalau Nabi sedang mengajar, tiba-tiba Abdullah bin Umi Maktum datang, Nabi akan buka serban beliau, hamparkan. Ya, Nabi hampar. Sila duduk. Ini penghormatan hebat kepada Abdullah bin Umi Maktum yang dilakukan oleh baginda atas teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah tak ada dosa, tak ada kesilapan. Walau demikian, tengok ibadahnya, Allahu Akbar. Ya, kalau ada malaikat, contoh ini contoh dan tak mungkin, ya datang, Cik Aziz confirm masuk syurga. Besok dah tak jumpa Cik Aziz lagi di surau. Lain mainnya dah. Ya, Tioman, Bali, Phuket, Hawaii. Ya, dia jamin masuk syurga. Tapi Rasul dijamin masuk syurga, subhanallah, semakin hebat. Kita yang belum tentu masuk syurga, ada satu rakaatnya Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Subhanallah. Kenapa begitu demikian? Sebab Nabi ibadat atas landasan kesyukuran. Kalau kita beribadat bulan Ramadan atas landasan kesyukuran, terima kasih Allah, kau beri aku Ramadan. Hebat. Itu kunci. Keywordnya ada 185, la'allakum tashkurun. Dan 186 ada keyword lain, ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibuni ila akhir ayat. Maka perbanyak berdoa pada Allah, kerana yang mampu menggerakkan hati untuk berpuasa dan beribadah bulan Ramadan hanya Allah. Ya, maka dengan memperbanyak doa, mudah-mudahan kita mampu di-maintain ruh Ramadan kita sampai ke akhir, insya-Allah. Ya tuan-tuan, sebelum kita sudahi, Ana cuma ingin memberi peluang kepada tuan-tuan untuk melaksanakan kewajipan terhadap agama kita masing-masing. Semalam Ana bagi tazkirah di Surau Mutiara Damansara atas permohonan dari seorang jamaah yang dia
mobilize, yang memobilisasi sahabat-sahabatnya untuk kutip derma untuk Palestin sempena Ramadan. Akhirnya bagi tazkirah. Malamnya pengurusi kata okey, subuhnya pengurusi kata tak okey. Oh, marah besar dia. Ya, ini Tuan Abdul Samad dari South Africa, isterinya orang ini. Dia semangat, subhanallah, nak kutip derma, malu ada yang bersama Palestin tak semangat dia. Jadi alhamdulillah dikerahkan kawan-kawan, ya, pengurusi dan AJK kata, ya bolehlah sebab dia dah marah besar. Tapi kutip dermanya luar pagar. Oh, luar pagar. Dapat alhamdulillah di luar pagar panas-panas, di bawah terik matahari, sebelum dan selepas bersurainya jemaah solat Jumaat. Alhamdulillah dengan izin Allah 15.710 ringgit terkutip satu kutipan, ya, Jumaat di Mutiara Damasak. Alhamdulillah. Tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tujuannya ya kita nak bantu rakyat Palestin. Tapi kalau kita mampu menderma, jangan bahagia, sebab itu kewajiban. Kalau tak bantu malah berdosa. Kerana ini kewajiban terhadap agama kita, our responsibility. Ya, bukan siapa yang nak bantu sila, tak nak bantu sila, bukan. Semua wajib bantu. Ya, sebab ia merupakan satu kewajiban agama, kewajiban terhadap agama. Ya, tapi yang peliknya banyak lagi. Ya, bila kami sukarelawan sedang mengemas-kemas barang pameran, jualan, tiba-tiba ada hamba Allah Melayu, ya, dia datang, apa hal sibuk-sibuk urus Palestin? Kan di masyarakat kita banyak lagi yang miskin. Subhanallah. Dia datang, dia cakap macam tu, lepas cakap dia belah. Tak sempat bagi jawapan. Ya kan? Ada juga kata, apalah menyusu anak kera di hutan, anak sendiri terbiar. Masa tazkirah kemarin anak bagi tahu, tuan-tuan, anak Palestin bukan anak kera. Orang Palestin pun bukan ibu kera ataupun bapa kera. Ya kan? Mana boleh disamakan? Gitu kan? Anak Palestin adalah anak umat Islam. Selagi kita umat Islam, berarti anak Palestin adalah anak kita. Dan yang ada di Palestin bukan kera, tapi saudara-saudara kita se-Islam. Masih lagi bersyahadat la ilaha illallah, bertuhankan yang sama Allah, bernabikan yang sama Muhammad SAW, berkitab sucikan yang sama Al-Quran. Maknanya tidak sesuai kata-kata anak kera disusui, anak di rumah terus tak ada. Bukan, itu tidak sesuai, penyamaannya tidak sesuai. Jadi tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada tahun 2008 ya 10,000 USD dihantar untuk projek Ramadan melalui Aman Palestin bekerjasama dengan Pertubuhan Islamiah di Jabaliyah, Gaza. 90 kotak makanan seharga setiap kotaknya USD 43, dan menyediakan 200 hidangan berbuka puasa untuk 700 orang Palestin. Sama ada kita buat di satu tempat atau kita hantar ke rumah-rumah, ketuk pintu bagi. Itu masa berbuka dan sahur. Jadi kalau menurut Ustaz Usam Jaudah Abu Ahmad, Presiden Jamiah Islamiyah Gaza, orang Palestin kalau berbuka tidak ada hidangan di atas meja ini. Yang ayah tengok isteri, yang isteri tengok anak-anak, anak-anak pun tengok mak ayah. Apa? Menunggu kutub, ya. Kalau pintu rumah diketuk dan ada NGO yang hantar makan. Adalah, kalau tak ada. Sambung puasa. Allahu Akbar. Kalau kita sama, ya, bila adzan maghrib saling tengok juga. Cuma tengoknya lain, mana dulu yang nak dikebas, roti canai dulu ke, tepung pelita dulu. Kalau di sana tengoknya lain, ya, tak ada makan. Allahu Akbar. Sila rujuk Tuan Haji Mas Duki yang dah pergi Gaza. Ya Allah Akbar. Jadi tuan yang dimuliakan Allah, ya, ia dijadikan sebagai package makanan, projek iftar dan sahur, projek hadiah hari raya, kupon pembelian. Jadi orang-orang miskin ambil kupon daripada Jamiah Islamiyah yang bekerjasama dengan Aman Palestin. Kupon itu akan ditukar dengan barang-barang bahan makanan pokok di kedai-kedai yang memang sudah ada kerjasama untuk hari raya Allah. Dan Aman Palestin NGO pertama yang bekerjasama dengan Pertubuhan Islamiah di Jabaliyah Gaza,
yang mengagihkan zakat fitrah dan zakat harta kepada asnaf-asnaf di Palestin. Setiap keluarga dapat 50 USD. Ya, setiap keluarga dengan pemberian kupon, dan kupon boleh ditukar dengan makanan di kedai-kedai yang mungkin sama. Itu contoh 2008. Dan alhamdulillah pada tahun yang lalu kita hantar 600,000 ringgit pada tahun yang lalu, ya, 2011, dan menajat 3,000 orang Palestin selama 3 malam berturut-turut berbuka dan sahur di Masjid Al-Aqsa. Alhamdulillah. Jadi kerjasama kami Palestin dengan 2 pertubuhan di West Bank, Jamiatul Quds dan Jamiatul Aqsa. Mereka dah lama bagi bertanya-tanya bila aman Palestin nak datang, bila rombongan aman Palestin nak datang. Sebab selalunya aman Palestin Gaza je, Gaza. Ya, yang West Bank nak dikunjungi juga. Jadi 2 pertubuhan ni dah tanya bila aman Palestin dan rombongan nak berkunjung ke Masjidil Aqsa. InsyaAllah ada kesempatan, ya, terbuka luas pada tuan-tuan, kita sama-sama solat di Masjidil Aqsa. Tapi bila Mufti Syekh Ikrimah Sabri baru-baru ini kita buat makan malam di Club Golf Selangor, bila anda tanya sendiri, anda yang tanya, apa hukumnya menziarahi Al-Masjidil Aqsa di saat ianya di bawah kuasa Zionis? Masuk kena bayar apa? Kan berapa harganya? Satu orang Islam kalau masuk Masjidil Aqsa kan berarti kena bayar. Jadi apa kata beliau? Kewajiban tuan-tuan bukan datang ke Masjid Aqsa, tapi biayai Masjid Aqsa. Kata Syekh Mufti begitu. Jadi tangguhkan dulu keberangkatan, tapi bagaimana kita bantu Masjid Aqsa dari sini, sebab bangunannya memang sudah begitu terancam. Baru-baru ini Zionis gunakan gempa buatan berskala 5 skala Richter. Sebab kalau menurut kajian mereka, kalau sudah banyak 34 terowong yang ada di bawah Masjid Al-Aqsa, kalau digegar dengan 5 skala Richter boleh runtuh. Mereka dah mulai buat. Tapi alhamdulillah, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. InsyaAllah tuan-tuan, ya, ada brosurnya. InsyaAllah selepas ni siapa yang nak untuk menajat sahur berbuka selama bulan Ramadan di Masjid Al-Aqsa di Palestin, saudara-saudara kita fakir miskin, anak yatim dan sebagainya, bolehlah ulurkan bantuan tuan-tuan. Semoga dilipat gandakan pahalanya berlipat kali ganda, diberkati rumah tangga tuan, harta tuan, anak-anak, isteri dan sebagainya. Qul qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana warzuqna 'ilman yanfa'una wahdina siratal mustaqim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada. Allahumma amitna 'ala ash-shahadati fi sabilik. Ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan syahid di jalan-Mu ya Allah. Allahumma amitna 'ala ash-shahadati fi sabilik. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.